Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan merasmikan Hospital Pakar KPJ Rawang di sini sebentar tadi. Baginda turut menandatangani plak hospital berkenaan sebagai simbolik perasmian majlis. Turut berangkat Tengku Permaisuri Selangor Tengku Permaisuri Nur Ashikin hadir sama pengerusi KPJ Health Berhad Datuk Kamaruzaman Abu Qasim. Terdahulu Kamaruzaman dalam ucapannya berkata keberangkatan Sultan Selangor ke majlis berkenaan besar maknanya bagi kekitangan KPJ.